Assalamualaikum and selamat sejahtera. Pada hari ini, kita telah bincang sains bab 2, 2.1 and 2.2. Sekarang tiba masa untuk kita discuss soalan dan jawapan untuk buku aktiviti sains tingkatan 2 yang warna merah. So now, tolong turn to bab 2, buku aktiviti, ready alat tulis. Page 18. Kita akan buat page 18 sebab kita dah belajar 2.1 dan kita dah belajar 2.2, means kita akan buat page 18, 19, 20, 21, 22. 18 until page 22. Okay. Okey, jom kita tengok soalan yang pertama. Ini tajuk 2.1. Label organisma. Organisma means benda hidup dalam rajah menggunakan perkataan yang diberi di bawah. Kita ada perkataan pengeluar. Biasanya plants. Saya tak reti lukis rumput. So, kita ada pengguna. Ada pengguna primer, sekunder, tertia. Dan pengurai. Pengurai biasanya bakteria ataupun mushroom. So, jom kita tengok. A. Ini kita tengok gambar ialah gambar dalam kolam, kolam air. A. A kita nampak gambar plants. So, tumbuhan dia merupakan pengeluar kerana dia menghasilkan, dia produce their own food. So, A ialah pengeluar. Next, kita tengok B. Of course, B ialah pengguna. Kenapa kita tulis B pengguna? Sebab gambar last kali C, kita boleh nampak arrow ni, dia tunjuk bakteria. So, bakteria dia akan, ikan yang mati, tumbuhan yang mati, dia akan hancurkan, leraikan masuk ke dalam tanah. So, bakteria ialah pengurai. Okay, next kita tengok soalan nombor 2. Soalan nombor 2. A. Rumpai air atau matahari ialah pengeluar yang membuat makanan sendiri melalui proses respirasi atau fotosintesis. Okey, dalam gambar tu of course rumpai air, line rumpai air pengeluar yang membuat makanan sendiri melalui proses tumbuhan membuat makanan, nama proses ialah fotosintesis. B. Bakteria atau ikan ialah pengguna yang memperolehi makanan dengan memakan atau mengurai organisma lain. So, satu B, of course, pengguna ialah ikan. Pengguna yang memperoleh makanan dengan memakan organisma lain. They eat organisma lain. And the last one, berudu atau bakteria ialah pengurai. Of course, bakteria ialah pengurai. Menguraikan organisma mati hidup kepada bahan ringkas. Organisma yang dah mati saja dia uraikan. Okey. Nombor 3 untuk page 18. Dia suruh padankan istilah dengan huraian. Huraian means simple explanation. So, sekolah rendah dah pernah belajar ni. Carnivore, carnivore primer. Carnivore ialah haiwan yang makan daging. Herbivore, herb, ingat perkataan herb, herber. So, haiwan yang makan tumbuh-tumbuhan. Carnivore sekunder, makan daging, haiwan makan daging tapi yang sekunder, pengguna sekunder. So, jom kita tengok huraian. Kotak pertama, haiwan yang makan pengeluar. Pengeluar ialah tumbuhan, selalu ingat pengeluar ialah tumbuhan, ni rumput. Next, point B, haiwan yang makan pengguna sekunder. Oh, okay. Last one, haiwan yang makan pengguna primer. Okay. Now, carnivore primer ialah haiwan yang, carnivore primer ialah haiwan yang makan pengguna primer. Next, herbivore. Herbivore ialah haiwan yang makan pengeluar, tumbuhan. Haiwan yang makan tumbuhan. The last one, carnivore sekunder, ialah haiwan yang makan pengguna sekunder.
kita akan discuss page 19, 2.1. Okay. Kita baca soalan. Soalan nombor 1 masih 2.1 Tulis 4 organisma. Again, organisma means benda hidup yang dipilih dalam raja di bawah pada peta yang disediakan untuk membentuk satu rantai. Rantai makanan. So gambar pertama, burung pucung biru. Next, gambar lumut, pokok bakau, siput sedut, lava nyamuk, monkey, ikan keli, dan last one, snake. So, soalan dia minta kita buat satu je rantai makanan. Based on the photo, photos ni, semua gambar-gambar yang mereka tunjuk, we need to choose 4 only untuk pilih satu complete food chain. Okay, yang first one, kita mesti start dengan pengeluar. Pengeluar ialah tumbuhan sebab dia yang keluarkan makanan. So of course, okay, kita ambil lumut. Lumut dimakan oleh, okay, catfish, ikan keli. Ikan keli pula, okay, maybe dimakan oleh ular. Ular yang masuk dalam air, right? Okay, dan ular pula, maybe dimakan oleh burung pucung biru. Okay, next. Okey, lepas tu kita kena gunakan semua organisma, semua gambar yang ditunjuk dekat atas tu untuk bina satu siratan makanan pula. Siratan makanan, food bag. Siratan makanan, okey, tadi awak tengok dekat atas ni kotak-kotak ni, rantai makanan. Now, siratan. Siratan means rantai makanan yang banyak, combine, combination of rantai makanan. Okey. Ini kena buat kecil-kecil sikit lah sebab takut tak muat. Of course, kita kena start pengeluar ialah tumbuhan. Of course, kita start okay, pokok bakau. Pokok bakau, tumbuhan. Okay, pokok bakau ni ada buah dia. Fruits dia mungkin dimakan oleh monyet. Okay, monyet pula. Dimakan oleh, okay, let's say lah, ular sawa. Ular. Okay, ini you kena try eh. Kalau rasa tak sesuai, boleh tukar. Okay, kat pokok bakau juga dia ada siput eh. Normally ini ada siput. Biasalah ni, orang cari siput di kawasan pokok bakau. Siput sedut. So, siput ni, okay, siput ni juga mungkin dia dimakan oleh burung. Burung pucung biru. Burung ni pun boleh, biasa duduk dekat kawasan pokok bakau untuk makan siput. Okay. Ada juga lumut. Tadi ada, so saya cakap tadi, plants, tumbuhan, kena jadi pengeluar yang pertama. So, okay. Siput pun ada makan lumut. Then, okay. Lumut juga dimakan oleh ikan keli. Okay, then ikan keli juga mungkin dimakan oleh burung pucung. Okay. Or, ikan keli dimakan oleh ular. Boleh juga. So, the arrow will be like this. Confused kan? Arrow dia, tapi saya rasa kalau you follow dari awal, you boleh faham lah. Oh, ada satu lagi.
gambar. Kita belum guna larva. Larva nyamuk. Okey. Larva nyamuk. Baby nyamuk lah. Biasanya dimakan juga oleh ikan keli. Okey. That's all I guess. Okay. Next, kita tengok number 3. Isi tempat kosong dengan perkataan yang sesuai tentang pemindahan tenaga. So, soalan yang pertama. Dipindahkan semasa organisma memakan organisma lain. Aliran tenaga bermula daripada apa kepada pengguna terakhir dalam satu siratan makanan? Yes. Tenaga dipindahkan. Aliran tenaga bermula dari matahari. Yalah, matahari dia bagi energi kepada plants, tumbuhan, so that plants boleh menghasilkan makanan sendiri. Then penggunalah. Pengguna makan tumbuhan tu. So pengguna dapat energi. Okay, that's all. Okay, seterusnya kita sambung page 20. Okay, soalan yang pertama. Lengkapkan rajah kitar oksigen dan kitar karbon dengan proses yang terlibat. Okay, kita tengok sekejap gambar ni. A, ada gambar kilang karbon dioksida. B, ada gambar matahari, gambar manusia, kucing. C, gambar tumbuhan. Okay, so A ialah proses pembakaran. Semua pembakaran akan keluarkan asap. Dalam asap tu ada karbon dioksida. See? Karbon dioksida dikeluarkan. Dan nampak ada asap. Okey, B pula. Okey, manusia ni ambil oksigen dan manusia dan kucing ni dan keluarkan karbon dioksida. Dia bernafas lah. So, respirasi. Tumbuhan pula, terbalik pula. Oksigen yang dia keluar, nampak ni. Karbon dioksida pula yang diambil. So, ini adalah proses fotosintesis. Proses tumbuhan membuat makanan sendiri. Next, soalan nombor 2. A. Respirasi. Pernafasan oleh haiwan menggunakan oksigen dan membebaskan karbon dioksida. Betul? Dia suruh tanda yang betul saja. So, kalau salah, jangan pangkah. Dia tak ada suruh pangkah. Dia suruh tanda yang betul saja. B. Respirasi oleh tumbuhan guna karbon dioksida. No. All respirasi mesti guna oksigen, keluarkan karbon dioksida. So, kalau guna karbon dioksida, ini bukan respirasi. Ini fotosintesis. So, tak betul. C. Fotosintesis guna oksigen dan bebas karbon dioksida. No. Guna oksigen is respirasi. Wrong. Last kali, D. Penguraian organisma mati menggunakan oksigen. Penguraian oleh bakteria lah. Dia guna oksigen, correct. Dia macam respirasi. Penguraian guna oksigen, bebas karbon dioksida. So, ini adalah jawapannya. Kita continue page 21. Activity. Labelkan proses yang terlibat dalam kitar air. Soalan tadi, page 20, kitar oksigen, kitar karbon. Now, kitar air. Water cycle. Dengan perkataan yang diberikan di bawah. Okay, respirasi bermaksud pernafasan. Next, penyejatan means macam mana wap air naik ke awan. Ke atmosfera. Next, kondensasi means awan turunkan hujan. Means awan itu adalah macam apa? Macam asap lah, uap. Asap, kita tak panggil asap. Asap, bahasa biasa kita panggil asap.
Sains kita panggil wap. So kondensasi, wap jadi air. Transpirasi. Transpirasi ialah wap air naik ke udara. Actually, transpirasi dan penyejatan it's the same. Macam mana wap air naik ke atmosfera. But penyejatan pun sama. Wap air naik ke atmosfera. Tapi mesti ada penyejatan, mesti ada panaslah, kepanasan, haba. Tapi transpirasi ada matahari ke tak ada matahari pun it happen, tak semestinya. Okay, jom kita tengok gambar. Kita tengok gambar A. So gambar A, kita tengok awan biasa now pergi kepada awan yang lebih gelap, awan yang lebih banyak ais, awan yang lebih berat, awan yang mahu turunkan hujan. So of course jawapannya kondensasi. Kamu kalau kondensasi, you ingat gambar ini saja, awan dan hujan. Next B. B ialah transpirasi. Wap air naik ke atmosfera. C. Oh, C ada gambar animal. So, of course, respirasi, bernafas. And the last one is penyejatan. Penyejatan mesti ada haba. See, saya explain ni di atas ni. So, ini ada matahari. So, D, penyejatan. Okay. Kita try buat number 2. Tumbuhan. Sekejap saya baca. Tumbuhan menyerap. Kita baca from here. Tumbuhan menyerap air dari tanah melalui akar. Yes, air dari tanah akan lalu through akar dan membebaskan ke atmosfera melalui transpirasi. Atmosfera melalui transpirasi. Then, hutan boleh mengurangkan kesan banjir. So, bagus sebenarnya hutan. Kurang hutan, lebih senang banjir. Dengan menyerap air. Yes. Sebab di hutan ada banyak tanah. So, air akan masuk dalam tanah. So, kurang banjir lah semasa hujan lebat. Dan melepaskan air secara perlahan-lahan semasa musim kering, air keluar. Air dalam tanah tetap keluar. Tapi sikit-sikit lah. So, haiwan memperolehi air melalui minuman dan makanan. Sometimes dia makan fruits atau daun. So dalam fruits dan daun ada sedikit air. Then air dibebaskan oleh haiwan melalui respirasi. Perpeluhan, sweat, dan pembuangan air kencing. Dengan ini, kandungan wap air dapat ditingkatkan di atmosfera lah. So that's all for page 21. Last page for today, page 22, subtopic 2.2. Soalan minta lengkapkan peta peta pelbagai alir di bawah dengan aktiviti manusia yang mengganggu kitaran nutrien dan kesan gangguan itu. So, apa aktiviti manusia yang telah dilakukan yang mengganggu alam sekitar, mengganggu kitar nutrien? Apa yang logik boleh saja you tulis. Tapi kita dah tengok dalam video tadi. So, antara aktiviti manusia yang mengganggu alam sekitar, mengganggu kitar nutrien. Kitar nutrien tadi ada 3. Kitar karbon, kitar oksigen dan kitar air. Okay. Antaranya ialah, yes, penebangan hutan. Kita tadi dah discuss.
penebangan hutan yang out of control, yang tidak terkawal. Next. Okay, asap kenderaan. So, guna banyak petroleum, banyak asap terhasil. So, pembakaran. Bahan, kita tak panggil petrol eh, petroleum, kita panggil bahan api fosil. Okay, manusia juga sometimes membazir air. So, penggunaan air yang berlebihan. Sometimes di rumah pun kita membazir air. Okay lah, enough. Then what else? Yang memusnahkan alam sekitar. Oksigen. Kandungan oksigen dalam atmosfera kurang. How come kandungan oksigen boleh berkurang? Sebab banyak asap di udara. So ada banyak gas-gas yang tidak baik, not good, di udara, di atmosfera. So oksigen kurang. Another one, pokok akan tumbuhan akan keluarkan oksigen. So di suatu kawasan, kalau kurang pokok, kurang oksigen dibebaskan. Especially di kawasan bandar, kurang pokok. Tak macam kampung, tak macam hutan. Especially di kawasan kilang, kurang pokok, kurang oksigen. Okay, another thing ialah geografi ada belajar ni. Kesan rumah hijau means banyak asap lah dibebaskan. Sometimes asap kilang, asap kenderaan, and we call it kesan rumah hijau. So kesan rumah hijau ni actually it happen because ada banyak asap. Tadi saya cakap dalam asap normally ada banyak macam-macam gas. Termasuklah gas karbon dioksida. Peningkatan karbon dioksida dalam udara. Okay, and the last one, okay, global warming. Pemanasan global sea, ice di kutub utara, kutub selatan semakin cair. Yeah? Kita semakin panas. Okay, so that's all.